Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Kami ahli-ahli parlimen daripada Sabah ingin membuat sedikit kenyataan tentang Warta Kerajaan Persekutuan yang telah diletak di atas meja kami masing-masing pada pagi tadi. Jadi dalam bahasa parlimen, when a paper is laid on the table, is considered as table, mana dia sudah dibentangkan, mana dia sudah akan menjadi satu undang-undang lah. Okay. Kami sebenarnya merasa terkejut dengan warta ini, pembentangan warta ini, kerana semalam dalam pembentangan dan perbahasan Rang Undang-Undang Keuangan Nombor 2 2023, saya sendiri selaku ahli parlimen tuaran telah berbahas dan secara spesifik saya telah meminta Kementerian Keuangan membuat pendirian tentang artikel 112D Perlembagaan Persekutuan Malaysia. Apa yang saya tanya kemarin ialah apakah pendirian Kerajaan Persekutuan tentang perkara 112D itu. Dan jawapannya, Yang Berhormat Timbalan Menteri mengatakan bahwa dia akan memberi jawapan bertulis. Jadi walaupun dia memberi jawapan bertulis, tetapi sepatutnya dalam penggulungan semalam itu adalah satu peluang keemasan bagi Kementerian Keuangan untuk memberi penjelasan tentang pemberian khas Sabah di bawah perkara 112D dan nyatakan apa yang telah dirundingkan, apakah asas-asas pertimbangan yang telah diambil kira dan setakat mana sudah tahap perundingan itu. Sepatutnya kami mau dengar itu kemarin, tapi itu tidak dinyatakan. Dia setakat mengatakan dia sedang berunding dan sebagainya. Secara spesifik saya telah memberi cadangan supaya di bawah perkara 112D ini ada dua pertimbangan yang sangat penting, yaitu kedudukan keuangan persekutuan dan juga keperluan keuangan untuk Kerajaan Sabah, dua perkara. Tetapi apabila dia berunding, rakyat Sabah sentiasa keliru. Apa yang dirunding itu? Apa yang dirunding? Sebab di bawah perkara 112C dan juga Section 2 kurungan 1 bab 4 jadwal ke-10 Perlembagaan Persekutuan sangat jelas bahwa hak Sabah ialah 40% daripada jumlah pungutan hasil persekutuan daripada Sabah hendaklah diserahkan pada Sabah. Jadi itu sudah menjadi hak Sabah. Kita menerima itu sebagai hak Sabah. Jadi apabila dikeluarkan warta seperti ini dan dinyatakan bahwa pemberian khas tahun ini hanya 300 juta dan tahun depan 306 juta, persoalan yang ditanya oleh orang-orang Sabah ini ialah apakah asas pertimbangan dia? Apakah itu 40% sudah terhapus? Begitu. Jadi saya sendiri pun telah berbincang dengan pengurusi jawatan kuasa keuangan dan jawatan kuasa pilihan khas keuangan dan ekonomi yang berhormat Pak Besar. Saya pun ahli jawatan kuasa dalam ahli jawatan kuasa saja juga, dan saya telah meminta supaya perkara ini juga akan diangkat dan dijadikan satu agenda untuk perbincangan jawatan kuasa pilihan khas parlimen itu, ya. Dan beliau pun bersetujulah kita akan angkat ini untuk perbincangan, ya. Tetapi khusus untuk warta ini tentunya akan ada kekeliruan. Rakyat Sabah akan cakap, oh ini sejarah berulang ini. Dulu tahun 1970 dibuat, tahun 71 dibuat juga warta seperti ini. Dan ketika itu Sabah diberi hanya 26 juta. Sekarang dia naikkan 300 juta. Jadi pertanyaan dia yang 40% itu. Jadi saya dipahamkan tadi oleh pengurusi jawatan kuasa pilihan khas keuangan dan ekonomi yang berhormat Pak Besar bahwa yang berhormat Perdana Menteri telah mengeluarkan kenyataan, memberi sedikit penjelasan tentang perkara inilah. Tetapi kami ahli-ahli parlimen daripada Sabah merasakan bahwa penjelasan secara umum begitu saja tidak cukup.
Jadi oleh sebab itu saya telah mengambil inisiatif untuk menghantar usul kepada Yang Berhormat Tan Sri Speaker supaya Parlimen besok sidang majelis besok ditangguhkan untuk membincangkan perkara ini sebab ini adalah perkara yang tertentu, perkara yang berkepentingan umum dan perlu disegerakan. Jadi saya telah menghantarkan di bawah peraturan 18/1 dan 2. Jadi saya berharap speaker besok dapat meluluskan usul itu supaya perkara ini dapat dibahaskan. Hanya melalui perbahasan, hanya melalui usul itu, kerajaan berpeluang untuk memberi penjelasan, memberi pencerahan tentang apa juga kemuskilan kami. Dan pihak kami pun dapat bertanya soalan. Sebab kalau itu tidak dibuat, saya pikir banyak yang keliru. Rakyat Sabah akan keliru. Kami ahli parlimen pun keliru. Saya sendiri pun keliru. Jadi itu usul itu saya telah hantar sebentar tadi. Saya berharap dia dapat dipertimbangkan lah. Saya berharap Tan Sri Speaker pertimbangkan, jangan ditolak lah. Itu permintaan kami lah. Ya, sebab perkara ini sangat penting. Rakyat Sabah, malah kerajaan Sabah pun sangat berharap apabila diumumkan dalam persidangan yang lalu oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri Keuangan 1 mengatakan bahwa jumlah pungutan hasil daripada Sabah adalah 6,3 bilion. Jadi kalau 40% daripada 6,3 bilion mau sampai lebih kurang 2 bilion. Besar itu, 2 bilion. Sekarang dia bagi baru 300 juta. Jadi dia cakap interim, jadi sebab itulah saya telah menghantar usul itu. Dan saya berharap dia tidak ditolaklah supaya dipertimbangkanlah untuk perbahasan besok. Kita cuma minta beri peluang pada pihak kerajaan, khususnya Yang Berhormat Perdana Menteri, memberi penjelasan pada kami dan beri ruang kepada kami untuk bertanya juga supaya dapat mendapat pencerahan lah. Kalau warta ini telah dibentangkan di atas meja kami di awal persidangan ini, barangkali banyak yang kita tanya. Tapi ini hari terakhir, Pak. Besok ditangguh sudah, kan. Jadi sebab itulah, tolong jangan minta tolong pada Tan Sri Speaker, jangan tolak usul saya. Biarlah diluluskan untuk perbincangan perbahasan besok. Jadi itu sajalah yang saya ingin nyatakan. Oke, terima kasih.